Assalamualaikum semua. Untuk sains tahun 4 pada minggu ini kita akan masuk tajuk baru iaitu unit bunyi. Okey. Okey semua boleh rujuk buku teks muka surat 111 sampai 112. Okey, sebelum cikgu teruskan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu nak tanya satu soalan iaitu pernahkah anda mengalami getaran pada telinga ketika mendengar bunyi yang kuat? Okey, contoh kalau kita dengar satu bunyi atau muzik yang kuat, pernah tak kamu rasa macam sakit sangat telinga kamu? Kamu rasa macam bergegar-gegar kan dekat badan kamu tu. Sebab apa? Sebab apa kamu rasa macam tu? Sebab bunyi dihasilkan melalui getaran. Sebab itulah bila adanya getaran, dia akan menghasilkan bunyi, akan adanya bunyi. Sebab itulah bila kita dengar satu muzik yang sangat kuat pada telinga kita, kita akan rasa sangat sakit. Sebab apa? Sebab getaran dalam badan kita tu tak boleh terima. Jadinya, itulah. Okey, seterusnya pada muka surat 112, kita akan belajar tentang getaran dan bunyi. Okey, dalam muka surat 112 ada mengatakan tentang Faris dan rakan-rakannya membuat persembahan pancaragam di sekolah. Okey, kita tengok Faris dan rakan-rakannya bermain alat muzik yang menggunakan berbagai-bagai cara untuk menghasilkan bunyi. Okey, yang pertama ialah kawan Faris bermain seruling. Okey, seruling ni apabila seruling ditiupkan, udara di dalam seruling bergetar. Jadinya kawan Faris menghasilkan bunyi melalui seruling menggunakan cara tiupan. Yang kedua ialah ketukan. Kita tengok apabila nak membunyikan xylophone dan drum, kawan Faris menggunakan cara ketukan untuk menghasilkan muzik. Seterusnya tepukan. Tepukan kepingan simbal bergetar apabila ditepuk. Kita akan bunyikan simbal dengan cara tepukan. Bila kita tepuk simbal, dia akan berbunyi. Dan seterusnya ialah petikan dan gesekan. Okey, petikan dan gesekan ni apabila tali yang dipetik atau digesek bergetar. Contoh macam kita main gitar, kita main violin. Untuk kita bunyikan gitar dan violin tu, kita perlu petik ataupun gesek menggunakan alatnya. Okey, itu adalah merupakan cara-cara untuk menghasilkan bunyi. Okey, kita detailkan lagi macam mana cara-cara untuk menghasilkan bunyi. Bunyi boleh dihasilkan melalui pelbagai cara. Antaranya, pertama ialah petikan. Bunyi boleh dihasilkan melalui petikan di jari dan bergetar seperti gitar. Kita nak main gitar, kita kena petik dulu kan, baru keluar bunyi. Seterusnya ialah gesekan. Okey, tali violin yang digesek bergetar. Okey, untuk kita main violin, kita kena gesek dulu tali tu dengan alat dia supaya dia boleh mengeluarkan bunyi dengan cara gesekkan. Okey, seterusnya ialah tiupan. Okey, tiupan. Apabila saksofon ditiup, udara di dalam saksofon bergetar. Kita perlu tiup dulu saksofon ni dan udara-udara dalam saksofon ni bergetar. Sebab itulah boleh menghasilkan bunyi. Dan seterusnya ialah tepukan. Okey, tepukan apabila gendang ditepuk, permukaan gendang bergetar. Ini adalah antara cara-cara bunyi dihasilkan. Pertama ialah petikan, kedua gesekan, ketiga tiupan, keempat tepukan dan kelima ialah ketukan. Okey, itu antara 5 cara untuk menghasilkan bunyi. Okey, untuk latihan pada hari ini ialah kita buat latihan dalam buku aktiviti muka surat 57. Muka surat 57, kita perlu tuliskan bagaimana cara bunyi dihasilkan berdasarkan alat yang digunakan. Contoh drum. Macam mana kita nak bunyikan drum? Kita bunyikan drum melalui ketukan. Seterusnya kunci dan gelang. Macam mana kita nak bunyikan kunci dan gelang? Melalui gesekan. Okey, seterusnya kamu boleh buat
Dan kesimpulannya, bunyi dihasilkan oleh getaran dan bunyi boleh dihasilkan melalui petikan, gesekan, tepukan, tiupan dan ketukan. Okey, sekian saja untuk pembelajaran kita pada hari ini, iaitu unit bunyi. Assalamualaikum. Jumpa lagi minggu depan.